400,000 dijangka mengunjungi program Madani Rakyat 2024 Sains Sabah yang dijadual berlangsung 3 hari bermula 18 Oktober ini. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Dato' Armizan Muhammad Ali berkata, program bertemakan meningkatkan kesejahteraan pengguna bakal diadakan di perkarangan Kompleks Sukan Likas Sabah dan akan dirasmikan oleh Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Menurutnya, Zon Sabah merupakan zon ke-6 serta pelengkap program Madani Rakyat tahun ini selepas Zon Tengah di Selangor, Zon Utara di Perlis, Zon Timur di Pahang, Zon Selatan di Johor dan Zon Sarawak. Kita akan meletakkan perkhidmatan touchpoint rakyat. Yang kedua adalah inisiatif kesejahteraan rakyat. Ini merupakan komponen-komponen pameran perkhidmatan yang akan ditawarkan dalam program ini. Bagi Zon Sabah, pelaksanaan program melibatkan kolaborasi strategik Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup selaku Kementerian Peneraju serta Kerajaan Sabah dan Unit Pilarasan Lonjakan Prestasi Pacu Jabatan Perdana Menteri. 8 program tumpuan disediakan antaranya Kesejahteraan Rakyat dilaksana Unit Pilarasan Pelaksanaan ICU GPM, Agenda Perpaduan Kementerian Perpaduan Negara, TVET dan Karnival Kejaya Kementerian Sumber Manusia serta Perkhidmatan Kerajaan Negeri.